Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sambung kepada perbincangan tentang zihar. Ustaz ulangi kembali ya. Yang kedua, yang berkait tentang bila suami dah menyebut perkataan zihar tersebut kan. Yang pertama kita dah sebut yang dia jatuhkan talak sejurus, maksudnya selepas dia jatuhkan zihar. Selepas dia menyebut zihar, dia jatuhkan talak. Sekarang yang kedua, jika sekiranya dia tidak menjatuhkan talak pada isteri selepas dia zihar dan tidak berlaku apa-apa yang memutuskan pernikahan, maka yang kita sebutkan tadi bahawa dia seolah-olahnya macam dia nak tarik balik ungkapannya itu. Maksudnya bercanggah dengan kehendak zihar. Kerana kehendak zihar ni adalah dia nak mengharamkan, maksudnya dia nak memutuskan hidupnya dengan isteri, tapi dia tak sebut lafaz talak. Dia sebut lafaz zihar. Jadi dia berbeza dengan yang macam kita sebut sebelum ni, dia berbeza dengan jahiliah. Jahiliah memang dah kira talak lah, tapi Islam dia tak jadi automatik zihar tu dia jadi cerai, tidak. Kan? Jadi dia seolahnya dalam Islam ni dia jadi tergantung status isteri tersebut. Maka di sini apabila dia tidak mengungkapkan perkataan talak selepas dia zihar, maka seolah-olahnya ini adalah bercanggah dengan konsep zihar yang mahu berpisah pada isteri, nak mengharamkan diri isteri daripada dirinya. Maka tak kena. Tak kena kalau dia zihar begitu saja tanpa dijatuhkan talak, jadi tidak kena. Maka apa perlu dilakukan? Kalau dia tidak jatuhkan talak, maka dalam perkara ini dia hendaklah membayar kifarah. Maksudnya yukallafu bi ikhrajiha 'ala al-fawr, maksudnya dia ni diwajibkan mengeluarkan kifarah tersebut segera. Maksudnya dia tidak halal bagi si suami mensetubuhi isterinya sebelum bayar kifarah. Dengan kifarah tu ada tiga benda yang kita akan sebutkan lepas pada ni lah. Okey. Tapi dia kata faida wati'a zaujatahu, kalau dia mensetubuhi isterinya qabla takfir, sebelum bayar kifarah, faqad asa, dia telah melakukan satu kesalahan, satu penderhakaan, satu maksiat, satu salah lah. Maksudnya kalau dia setubuh sebelum bayar kifarah, kena bayar kifarah dulu baru boleh halal mereka ni jadi suami isteri balik lah untuk melakukan persetubuhan. Walazimathu kafarah, dan dia tetap wajib bayar kifarah juga. Maknanya kalau dia bersetubuh, dia tu dianggap sebagai telah berdosa. Li'anal wat'a qabla takfiri haramun, kerana melakukan persetubuhan sebelum bayar kifarah adalah haram perbuatan tersebut. Liqaulillah azza wa jalla walladzina yudhahiruna min nisa'ihim thumma ya'uduna lima qalu fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa dzalikum tu'azuna bihi wallahu bima ta'maluna khabir. Okey, maksudnya orang-orang yang telah menziharkan isteri dia, kemudian summa ya'udun. Apa maksud ya'udun? Ya'udun ni mungkin kita boleh terjemahkan buat masa ni sebelum kita membaca pandangan Imam Baghawi. Maksudnya dia kembali semula. Lima qalu, apa yang mereka ungkapkan. Maksudnya seolah nak tarik balik lah. Nak tarik balik apa yang mereka ungkapkan sebelum ini. Maksudnya seolah-olahnya dia zihar, kemudian dia tidak berpisah. Maka fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa, maka hendaklah dia memerdekakan hamba sebelum mereka ni melakukan persetubuhan. Dzalikum tu'azuna bi, inilah yang kamu diberi nasihatkan dengannya. Wallahu bima ta'maluna khabir, dan Allah itu amat mengetahui apa yang kamu lakukan. Okey, apa kata Imam Baghawi tentang penafsiran ayat ini? Qala Imam Al-Baghawi, dhahaba Syafi'iyyu ila anna al-'auda huwa an yumsikaha aqiba az-zihar zamanan yumkinuhu an yufariqaha falam yaf'al. Maksudnya Imam Syafi'i mengatakan perkataan aud ni maksudnya dalam tafsir ayat tadilah summa ya'udun. Maksudnya aud tu kalau kita terjemah secara literal, maksudnya kembali semula terhadap apa mereka ungkapkan. Maksudnya macam tarik balik lah. Tapi di sini Imam Syafi'i menafsirkan aud huwa an yumsikaha. Maksudnya aud ini adalah si suami terus pegang isteri dia. Pegang isteri dia maksudnya tidak berpisah dengan cara talak akibat az-zihar, sejurus lepas dia melakukan zihar. Zamanan dalam satu tempoh yang panjang, yumkinuhu an yufariqaha falam yaf'al, sedangkan dalam tempoh panjang tersebut dia boleh berpisah. Maksudnya dia boleh jatuhkan talak isteri, dia menjatuhkan talak terhadap isteri itu, tapi dia tak buat. Dia tidak buat. Maksudnya dia telah menggantungkan isteri tersebut, menggantung, tidak bertali lah kita sebut istilah kita kan. Nak kata isteri pun tidak, nak kata bukan isteri pun tidak, nak kata isteri dia tidak dilayan sebagai seorang isteri.
dia layan baik, tidak disetubuhi. Nak kata bukan isteri, maksudnya dia tidak diceraikan secara terang-terangan. Okey, fa in talaqaha, kalau dia mentalakkan isteri dia, aqib zihar, selepas pada dia zihar, fil hal, pada masa itu, maksud mula dia zihar, lepas tu dia tuh talak, au mata ahaduhuma fil waqti fala kafarata alaihi. Ataupun mati salah seorang daripada mereka berdua ni pada ketika itu, maksudnya pada ketika sebelum dijatuhkan talak, fala kafarata alaihi, maka tak ada kifarah atas suami, li'anna al-auda lil qawli huwa al-mukhalafah. Kerana perkataan aud lil qaul, maksudnya ya'udun lima qawlu, itu maksudnya adalah bercanggah. Maksudnya dia bercanggah. Dia zihar, tapi dia bercanggah dengan perbuatan dia. Zihar ni sebenarnya kita sebut nak mengharamkan dirinya, mengharamkan isinya ke atas dirinya. Tapi dia bercanggah bila dia tidak jatuhkan talak. Macam kita cakap tadi lah, macam cakap tak suka bikin. Kalau kau tak nak isteri kau cerai. Jangan main zihar macam ni. Jangan gantung-gantung macam tu. Okey, wa fassara Ibnu Abbasin al-auda bin nadam. Dan Ibn Abbas menafsirkan perkataan aud itu dalam ayat itu dengan menyesal. Maksud lepas zihar dia apa ni, menyesal. Maksudnya yang dimun fayarji'una ila ulfah wa manahu hadha. Maksudnya dia tu menyesal, kemudian dia nak kembali kepada berbaik-baik semula. Jadi dia lepas zihar dia menyesal. Dia menyesal nak baik semula. Jadi cari dengan baik-baik kifarah lah. Okey, apakah kifarah tu zihar? Kifarah zihar adalah murattabah. Murattabah maksudnya kena ikut turutan. Bukan pilihan lah. Hasbal imkan. Mengikut kemampuan wifqa ma yali, berdasarkan perkara berikut. Pertama, atqu raqabatin mu'minatin salimatin minal uyubi mukhillati bil kasbi wal amal kazamanati au faqd udwin karijlin masalan. Maksudnya memerdekakan hamba yang Islam yang sejahtera daripada kecacatan yang boleh mengganggunya untuk bekerja dan berusaha. Jadi maksudnya kalau dia bebas, dia boleh bekerja sendiri. Tak perlu orang tanggung dia. Kan? Sebagai contoh yang cacat tersebut seperti zamanah, seperti lumpuh, faqd udwi, hilang anggota, tangan, kaki semua dengannya. Kan? Sebagai contoh tersebut. Okey, fa illam yakun raqiqan ka asnal yaum. Jika sekiranya tidak ada hamba seperti pada hari ini, awkana, ataupun ada, walakinahu ajaza anhu, tetapi sukar untuk mendapatkan hamba tersebut, fasyamu syahrain qamariy mutatabi'ain, maka hendaklah berpuasa selama 2 bulan qamariyah, 2 bulan Islam, mutatabi'ain, secara berturut-turut. Okey, fa illam yastati', kalau tak mampu puasa, aw lam yastati' as-sabra 'ala tatabu'i as-sawmi, kalau tak mampu bersabar untuk puasa secara berturut-turut, lima radin, sebab sakit, atau haramin, ataupun terlalu tua, fa it'amu sittina miskina, maka hendaklah diberikan beri makan 60 orang miskin. Likulli miskinin muddun. Tiap-tiap orang miskin itu sama, tiap-tiap 60, daripada 60 orang itu satu cupak daripada ghalib qut al-balad, daripada makanan asasi tempatan. Jadi ini adalah lafaz zihar, yang mana kalau kita tengok zihar ni boleh dikatakan dalam konteks budaya Melayu ni, kita jangan dengar lah seorang suami dia, kalau dia tak suka isteri dia bergaduh dengan isteri dia, tiba-tiba dia ungkapkan kamu ni sama seperti belakang ibuku. Kerana kita tak pernah dengar itu ungkapan yang dilakukan oleh suami bila dia tak suka ataupun dia membenci isteri dia. Kerana kalau kita tengok kepada isu zihar ni, sebenarnya kalau kita tengok kenapa Arab jahiliah dia sebut anti alayya ka zahri ummi, di mana tujuannya adalah untuk nak mengharamkan isterinya atau dirinya itu, kerana dia ni adalah dari segi bahasa kiasannya, belakang ini adalah dikira sebagai satu gambaran cara melakukan persetubuhan. Maksudnya apabila isteri tersebut dia tidur terlentang atas belakang dia, kemudian suami datang daripada atas untuk mensetubuhi dia. Jadi itulah maksud dia. Maksudnya belakang ni adalah sebenarnya ayat ni anti alayya kazar ummi ni adalah maksudnya dia memberi gambaran bahawa sebagaimana aku haram setubuh mak aku, maka aku haram setubuh engkau. Itulah maksud dia sebenarnya. Sebab tu dia sebut perkataan belakang. Kerana belakang ni macam Ustaz sebut tadi, dia ni sebagai satu bentuk ataupun satu kelakuan melakukan persetubuhan. Jadi inilah dia punya konsep dia.
Jadi benarlah bahawa ini adalah salah satu daripada bentuk yang diucapkan oleh orang Arab, uslub bahasa orang Arab. Apabila dia tidak suka isteri dia, dia sudah terlalu marah pada isteri dia, maka dia pun nak mengharamkan isteri dia, dia cakap bahasa kiasan. Cakap bahasa kiasan sebegini, maksudnya sebagaimana aku haram setubuh ibu aku, maka begitulah aku haram setubuh engkau. Tapi dia guna bahasa kiasan sebenarnya, anti alayya ka dhahri ummi. Maksudnya kamu ini atas aku sama seperti belakang ibuku. Kan? Jadi belakang sebenarnya Ustaz sebut tadi adalah gambaran kelakuan kepada persetubuhan. Itu isteri terlentang di atas belakang dia, kemudian suami datang daripada atas mensetubuhi dia. Dan kita lihat zihar ni boleh dikatakan tiada lah. Dalam budaya Melayu ni boleh dikatakan suami dia bila dia marah, dia bergaduh dengan isteri dia, memang dia tak akan cakap lah. Tiba-tiba dia tak akan cakap, dia kata kamu ni atas aku sama seperti belakang ibuku. Kerana orang Melayu ni kalau dia bergaduh ke apa ke, dia tak suka, dia terus cerai sajalah. Jadi itu saja bahagian zihar. InsyaAllah kita akan sambung kepada klip yang berikutnya. Untuk kepada tajuk li'an pula. Itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.